Muhammad nak cakap bagaimana. So video dia hari ni sebenarnya hari ni adalah Raya Haji. Tak ada buat apa. Raya Haji tak ada nak naik kereta, tak ada nak naik motor, tak ada. Just aku ada free time sikit hari ni. So memang bengkel cat tak buka, tak boleh nak restock barang. So hari ni Selasa, Rabu dia cuti. So buku aku. Cuma kita akan pergi make some drawing untuk bengkel lah. Kita nak tambah suatu bilik. Untuk apa? Nanti kita tengok next project. So kita nak eksklusifkan lagi kita punya bengkel. Bukan nak eksklusif lah, maksudnya kita nak banyakkan lagi kerja yang boleh buat kat bengkel. So hari ni aku just bawa buku dan aku nak drawing dan aku nak fikir. Okay, let's go. Okay, so kita pergi beli air. Beli air dulu. Kita buat kerja beli air dulu. So berapa kita punya air? Air sate macam biasa. Allah tumpah pula. Elok. Okay, so plan dia dekat sini, kita orang nak buat satu bilik. Bilik untuk sandblasting outdoor. So nanti kita akan naik butter kat sini. So kat sini kata air sampai dekat sini, dia lebih kurang dalam, adalah lebih kurang dalam 500 horsepower. Dalam 5 kaki. Dan sampai pagi ni. So kena ukur dulu measure, kita baru ambil ukuran batu-bata. Okay, berapa tinggi, berapa top. Dekat tepi ni. Tu depan, ni belakang. Let's go. Okay gang, so ni next plan kita buat untuk oven. Oven DIY. Next plan. Tadi kita tengok pasal outdoor blasting. Yang tu tak apalah, yang tu pakai batu-bata, yang ni pakai besi. So jadi kita akan potong besi dulu. Kita nak settlekan dulu yang ni. Okay. Ngam. Bang dulu mat. Okay, so sekarang ni untuk buat oven kat sini luar, kita dah siap potong dulu. Kemudian ada besi yang tak cukup, malah ambil besi baru kita sambung. Macam mana proses sambung dia? Okay, ni besi pendek lebihan. Kita nak 70 inci tapi tak sampai 70 inci. Ni ada dalam 65 inci. So kita akan sambung. Kita akan letak dia dekat sini. Letak atas besi baru, plate baru. Kita akan sambung dia. Welding lah. So kat tepi ni letak dia punya divider supaya dia betul-betul straight. Kalau boleh divider pun divider panjang, supaya dia tak sengit lah. Okay, tak divider tepi tu, kepit pegang welding. Okay, baru dia straight. Okay, kalau ni ada lubang besar ni. Sabar. Cuba terbalik kan. Tengok dia nampak macam sengit sikit. Nampak ada gap besar. Kau macam mana yang tu? Okay. Dream cap cantik sikit. So dia akan flat tepi, divider tepi, kita akan welding tagging tu. Lubang dia terlalu besar. Balikkan dia. Naik atas. Bagian dia ni, yang ni bagian sebelah dia. Okay, so pegang, genggam baru dia straight. Balikkan dia. Boleh lah tu welding ni kau. Kita tagging, lepas tu baru kita full welding. So dah siap welding keliling, kemudian kita potong pakai kertas pasir. Di sana. Kita buat satu contoh. Okay, contoh dia. Dia dah siap sambung So kita ke sana semua kemudian baru kita potong 70 inci.
Okay, so settle. Outdoor punya oven punya luaran. Inside tak siap lagi. Nanti kita buat. Okay. Kita kena ukur balik ni. Walaupun dah set design tadi, kita tetap kena ukur lagi. So ni outdoor dia. Ni indoor dia. Out dia, in dia. Supaya kita dapat bawa masuk nanti. Okay, kita nak buat frame terus. Bukan sangkut dalam ni. Kita akan buat frame. Okay. Sambung next. Sambung. Lagi cari zinc je. Ni hardware, alamak nak tutup lah. Sempat kot. Hardware jengka 14 ni ada zinc yang aku nak tu. Hardware jengka tak ada kan. So jom lah kita beli sekejap. Kita dapat 5. Harga RM44 satu. So kita pakai 5 kot. Tak cukup, tambah lagi lah. So aku boleh rebate sikit. Okay gang, so malam ni kita sambung. Tadi kita ada beli railing sikit. So kita akan pasang rail lah. Benda ni akan duduk atas rail. Okay, ni kita tambah tulang sikit lagi. Video translate. Tengok je lah casing. Kau tengok je casing ni macam mana. Nanti kita sambung kau kalau boleh aku nak jimat besi. Buat banyak lah bermodal. Tengok yang ni kita orang sambung. Tak cukup nak jimat besi. Aduh panas. Kita sambung welding. Nampak lurus balik. Gitu. Nampak handsome tak? Handsome tak? Alah bodoh. Aku orang tak suka, aku lagi suka. Jom, translate.
Okay Mat, video dia kita sampai kat sini je. Kita dah buat trail. Ni dah boleh bergerak ha? Okay. So ni pintu keluar dia. Oh mungkin tak faham lagi kot. Mungkin payah sikit nak faham sebab dia tak siap ni. So ni berangkat. Pintu siap. Okay, pintu. Dah nak siap dah, sikit lagi. Ngam. Drop it like that. Ada ruginya klik tombol subscribe guys.